Hai guys, saya NUEX ROSLI dan hari ni Ana nak bagi tahu berita yang sangat gembira. Ini adalah best seller brow cara Shock Cosmetic X NUEX ROSLI. Yang bestnya sebab dia ada fiber, brush dia pun sangat kecil dan dia ada universal untuk semua jenis warna kulit sesuai pakai ni. Harga asal dia RM45, tapi sempena Shock Cosmetic punya birthday month, kita nak bagi hanya RM30 saja dan 500 pembeli pertama dapat percuma pensel kening. So RM30 dan juga dapat percuma pensel kening. Hanya 500 orang pertama saja boleh dapatkan daripada Shock Cosmetic. Ini limited edition Shock Cosmetic Brow Cara X NUEX ROSLI. Okay, dapatkan segera. Love, love, love. Bye.